banyak kau punya. Ah, ini lah. Lagi mana? Saya betul. Jangan lupa betul tadi. Dari bandar, bandar betul. Dari Kuala Lumpur. Oh, batu pas. Pas. Boleh. Belum ke badan. Nanti tunggu dulu kaki buka pun. Tahu lah kenapa. Buka lah. Menunduk tak boleh, menegak pun tak boleh. Menunduk, itulah tengok. Thank you.